Assalamualaikum dan selamat petang. So hari ni sama dengan Cikgu Farah, kita continue dengan kita punya sejarah. So Cikgu minta maaf, lama dah Cikgu tak buat video. Tapi Alhamdulillah so far Cikgu still lagi dengan live stream tu. Alhamdulillah Cikgu follow schedule everything. So still ada juga request student yang macam lagi prefer short video macam ni. So Cikgu kebetulan ada masa free hari ni, so Cikgu buat. Okay, so Cikgu continue last video. Cikgu stop dekat subtopik 3.2 dan belum habis lagi, ada sikit lagi. So Cikgu continue dengan subtopik tingkatan 5 bab 3.2. So subtopik 3.2. Okay, so apa yang Cikgu last sebelum ni pasal Raja-Raja Melayu pada tahun 1948 ke? Yes, Majlis Raja-Raja Melayu time 1948. So Cikgu continue Majlis Raja-Raja Melayu selepas merdeka. So ada beberapa perubahan sebab time ni dah ada Melaka, dah ada Pulau Pinang, lepas tu dah ada Sabah Sarawak. Sebab tu ada perubahan dari segi Majlis Raja-Raja Melayu. Okay, so first Majlis Raja-Raja Melayu selepas merdeka. Majlis, cikgu buat short form je. Selepas merdeka. Okay, so selepas merdeka, selepas 31 Ogos 1947 tu, Raja-Raja Melayu still lagi ada peranan dan peranan dia dikekalkan. So first, awak boleh tulis selepas merdeka, peranan Majlis Raja-Raja dikekalkan. Tapi, so ada tapi, ni cikgu buat warna merah. Tapi apa yang berlaku, ada perubahan keanggotaan. So dari segi ahli anggota dia ada perubahan. So nampak ke? Ke macam nampak silau? Tak apalah, nanti macam rasa clear kan? Okay. So lepas tu ni perubahan dia. Pertama, yang di-Pertua Negeri. So ni cikgu buat short form je. Yang di-Pertua Negeri Melaka, bukan di-Pertuan eh. Sebab yang ni, bukan negeri. Negeri yang di-Pertuan Negeri Melaka. So jangan awak, yang ni dia dipanggil sebagai yang di-Pertua, bukan? Kalau agung barulah yang di-Pertuan. So this one yang di-Pertua Negeri. Okay, so yang di-Pertua Negeri Melaka dengan Pulau Pinang, dia jadi ahli Majlis Raja-Raja. Lepas tu perubahan yang kedua, yang ni pula selepas 1963, iaitu Hari Malaysia. So ada apa? Ada Sabah dengan Sarawak. Okay, so Sabah dengan Sarawak yang di-Pertua Negeri Sabah dengan Sarawak jadi ahli Majlis Raja-Raja. Nampak kan? Okay, hopefully nampak. Okay, lepas tu tapi ada dia punya peranan dia yang dia tak boleh masuk campur. Sebab dia bukan yang apa, Majlis Raja-Raja yang memang keturunan Sultan ataupun 9 orang Raja tu. So apa yang dia tak boleh, beza dia, yang di-Pertua Negeri diorang tak boleh tidak sertai mesyuarat khas. Mesyuarat khas institusi raja. So apa mesyuarat khas yang dia tak boleh masuk tu? Yang pertama, contohnya pemilihan yang di-Pertuan, ni cikgu letak N sebab yang di-Pertuan Agong dengan pemilihan Timbalan Agong.
So yang ni dia tak boleh masuk. Itu beza dia dengan peranan Majlis Raja-Raja yang lain. So Majlis Raja-Raja Melayu selepas merdeka, dia still dikekalkan tapi ada beberapa perubahan dari segi anggota dia. So yang pertama adalah yang di-Pertua Negeri Melaka dengan Pulau Pinang, diorang jadi ahli. Lepas tu selepas Hari Malaysia, pembentukan Malaysia, barulah masuk yang di-Pertua Negeri Sarawak dengan Sabah. Lepas tu perbezaan dia, diorang tak boleh ikut mesyuarat institusi beraja. Contoh dia pemilihan yang di-Pertuan Agong dengan yang timbalan yang di-Pertuan Agong. Okay, so next. Ni cikgu padam. Okay, selepas tu barulah kedudukan Majlis Raja-Raja Melayu. Yang ni awak kena tahu dia orang punya fungsi. So, kedudukan Majlis Raja-Raja Melayu dalam Perlembagaan Persekutuan. So yang ni pula maksud dia kedudukan Majlis Raja-Raja Melayu ni. Dia awak kena hafal dia punya fungsi, fungsi-fungsi Majlis Raja-Raja Melayu. Okay, so Majlis Raja-Raja Melayu ni, dia punya fungsi dah termaktub dalam sistem perlembagaan. Sistem Raja Perlembagaan. So, walaupun dia ada fungsi-fungsi ni, tapi dia boleh bertindak ikut budi bicara dia. Okay, so, dia punya first Majlis Raja-Raja Melayu, dia ada fungsi dan dia ada kuasa. Kuasa dia ni dah ada dalam sistem Raja Berperlembagaan. Okay, lepas tu Majlis Raja-Raja dia boleh ikut budi bicara dalam menjalankan fungsi dia. Okay, so antara fungsi Majlis Raja-Raja adalah yang first, dia boleh pilih yang di-Pertuan Agong dengan timbalan yang di-Pertuan Agong. Tu yang first. Lepas tu yang kedua, dia boleh setuju ataupun tidak setuju undang-undang yang perlu persetujuan Majlis Raja-Raja. Yang ketiga, dia boleh bagi nasihat pelantikan jawatan tertentu. Lepas tu yang keempat, dia boleh jadi sebagai rujukan dalam perubahan dasar. Dasar yang berkaitan dengan hak orang Melayu, Bumi Putra, Sabah Sarawak dengan kaum lain. Macam tu. Nampak ke? Hopefully nampak. Okay, lepas tu yang kelima, dia boleh jadi sebagai lembaga pengampunan kes tertentu. Pengampunan kes tertentu. So dia boleh bagi pengampunan antara kes yang dekat Malaysia yang ada dapat pengampunan raja, yang kalau ingat pasal tahfiz terbakar tu. Sebab time kes tu berlaku, dia masih bawa umur, dia 16 tahun.
Lepas tu dia tak boleh dihukum mati sebab dia masih di akta kanak-kanak. So dia dapat pengampunan raja. Tu pun tak silap, time umur dia 19 tahun tak silap. Ha, tu antara contoh kes yang dapat pengampunan raja. Okay, lepas tu sebab tak muat, cikgu padam. Okay, yang seterusnya, dia boleh perkenan, ni fungsi lagi ya, masih fungsi. Dia boleh perkenan sempadan, perubahan sempadan. Kalau ada berubah apa-apa sempadan, dia boleh setuju atau tidak. Perkenan perubahan sempadan negeri. Dan sebelum dia perkenan pun, kenapa? Kena dapat persetujuan raja negeri tersebut. Okay, lepas tu syarat dia seterusnya, bukan syarat, sorry, fungsi dia seterusnya, dia boleh perkenan pindaan perlembagaan. Untuk perkara-perkara yang tertentu. So sekiranya nak gubal perlembagaan, lepas tu nak buat pindaan, dan raja dia ada kuasa dia untuk bagi perkenan atau memperkenankan ataupun tidak. Untuk memperkenankan ataupun tidak. So cara awak nak hafal, awak hafal keyword. So untuk fungsi majlis saja raja, awak hafal je pertama pilih jawatan yang di-Pertuan Agong dengan timbalan. Tu first jawatan timbalan apa? Sorry, yang di-Pertuan Agong dengan timbalan. Okay, lepas tu yang kedua, dia boleh setuju ataupun tidak undang-undang yang perlukan persetujuan Raja-Raja Melayu, Majlis Raja-Raja. So, kedua, persetujuan undang-undang. Okay, yang ketiga, pelantikan jawatan tertentu. Contoh, jawatan Perdana Menteri. Okay, lepas tu yang keempat, dia jadi rujukan untuk hak istimewa. Hak istimewa berkaitan orang Melayu, Bumi Putera dengan hak kaum lain, hak kepentingan kaum lain. Lepas tu yang keempat, sebagai pengampunan, lembaga pengampunan untuk kes-kes tertentu. Lepas tu dia boleh perkenan perubahan sempadan negeri. So sekiranya tiba-tiba lah nak ambil tanah sikit sebelah Pahang ke apa ke. So tapi perkenan dia tu pun kena dapatkan persetujuan. Lepas tu last one, perkenan pindaan perlembagaan, tapi untuk perkara-perkara tertentu. Okay, so that's all for today. Hopefully apa yang cikgu buat ni membantu. So cikgu try buat untuk video seterusnya as soon as possible, insyaAllah. Dan siapa-siapa yang berminat untuk online class, still lagi buka insyaAllah sampai tahun depan. Sampai habis SPM, sampai tahun depan, memang sampai bila-bila insyaAllah akan buka. So kalau berminat boleh WhatsApp cikgu dekat nombor kat bawah, dekat description. Dan jangan lupa untuk follow Telegram channel cikgu Lisa dengan cikgu Farah. So apa-apa pasal live stream ke, cikgu akan update dalam channel Telegram cikgu Nisa. Lepas tu berkaitan dengan sejarah, cikgu akan buat discussion ke apa ke dalam cikgu punya channel Telegram tu, channel Telegram cikgu Farah. So ada cikgu Nisa dan cikgu Farah. Okay, so that's all for today. Thank you. Assalamualaikum. Bye.